Assalamualaikum. Hari ni sis nak share resepi sagu gula Melaka. Sebelum tu, korang jangan lupa tahu untuk tekan button like, subscribe channel ni dan onkan notification so that korang bolehlah tengok video-video baru yang kami akan update. Jangan lupa komen juga ya. Kalau korang dah sedia, jom kita mulakan. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah 1 cawan santan, 2 hingga 3 helai daun pandan, 1 ketul gula Melaka, 3 sudu besar gula pasir, sagu dan pewarna makanan. Mula-mula kita masak sagu ya. Untuk masak sagu, masakkan air hingga menggelegak. Air tu kena banyak daripada sagu. Bila dah menggelegak tu barulah korang masukkan sagu. Api tu sederhana je tau. Sesekali tu kenalah kacau dia. Macam mana kita nak tahu sagu tu dah masak ke tak? Biji sagu tu dia akan jadi transparent macam ni. Kalau macam ni maksudnya dah masak lah. Sekarang ni kita nak warnakan dia. Kalau korang nak buat sagu tu 2-3 warna, korang asingkan dulu sagu tu kat bekas yang lain tau. Sebab sis ada sagu merah, so yang ni sis guna 1 warna je. Masukkan pewarna. Kacau sebati tau. Bila dah sebati, tutup api. Lepas ni kita akan pergi ke proses untuk basuh sagu. Untuk basuh sagu, kita guna penapis tau. Penapis tu pula jangan lagi besar daripada biji sagu ya. Sekarang basuh-basuh hilang pula biji sagunya. Kita gunakan penapis. Lepas tu kita lalukan dia dekat bawah air. Tujuan dia, kita buat macam ni sebab kita nak asingkan kanji tu daripada biji sagu ni. Bila dah bersih, barulah kita simpankan dekat dalam bekas. Ulang langkah ni sampai habis biji sagu yang korang masak tu tau. So sekarang kita nak pergi kat proses seterusnya. Kita nak masak kuah gula Melaka dia. Mula-mula kita masukkan 2,5 cawan air. Kemudian kita akan masukkan 1 ketul gula Melaka, 3 sudu besar gula pasir. Lepas tu kita masukkan daun pandan yang kita dah basuh. Biarkan dia masak dekat atas api. Api tu jangan besar sangat ya. Kita masakkan sampai gula Melaka dia tu hilang. Hilang, cair. Bila dah menggelegak macam ni, dah masak dah tu, kita tutup api dia. Lepas tu kita simpan dekat dalam bekas. Bila dah penuh tu nanti korang simpanlah dekat dalam peti bagi dia sejuk. So next step, kita nak masak pula santan dia. Okay, saya gunakan 1 cawan santan pekat dengan 1 cawan air. Lepas tu masukkan sikit garam and then tunggulah dia masak. Api tu macam biasa, jangan besar sangat. Masak sampai santan tu masak lah. Bila dah masak, bolehlah padam api dan sejukkan dia. So, siaplah resepi kita hari ini. Resepi sagu gula Melaka. Kalau korang nak tahu, sagu ni lagi sedap kalau makan masa sejuk-sejuk. Bila makan sejuk tu, rasa macam ada keawang-awangan. So, bagi korang yang nak try buat resepi sagu ni, buatlah senang je, okay? Sagu gula Melaka dah siap. Selamat mencuba.